Assalamualaikum kita masuk ke uh, sambungan uh, topik yang seterusnya eh Baik, hari ini kita mulakan dulu seperti biasa dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumitin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratul mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maktubi alaihim walampolin. Amin. Dan kita baca doa untuk memohon kejayaan dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya musabbib al-asbab, ya fatih al-abwab, ya sami' al-aswad, ya qadi al-hajat, ya mujib al dawat ij'alna minan najihin. Wahai Tuhan yang menjadi penyebab kepada segala sebab, wahai Tuhan yang membuka segala pintu-pintu, wahai Tuhan yang mendengar segala suara, wahai Tuhan yang menunaikan segala hajat. Wahai Tuhan yang memperkenankan segala doa, jadikanlah kami dari kalangan orang-orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Amin. Baik, ha, okay. jadi kita masuk ke subtopik yang seterusnya iaitu pembiasan cahaya. Okey, selepas uh, tajuk ini nanti anda perlu uh, dapat menguasai empat hasil pembelajaran. Eh. Yang pertama, anda mestilah boleh mengitlak bahawa pembiasan cahaya berlaku apabila cahaya bergerak melalui medium yang berbeza ketumpatan. Okey dan yang kedua anda mesti boleh melukis rajah sinar pembiasan cahaya apabila cahaya melalui medium berbeza ketumpatan okey yang ketiga anda boleh merumuskan uh, hubungan di antara sudut tuju iaitu i dan juga sudut biasan iaitu r apabila cahaya bergerak dari medium kurang tumpat ke lebih tumpat Okay? dan akhir sekali anda mesti boleh mewajarkan aplikasi Pembiasan cahaya dalam kehidupan. Okay, mari kita lihat. Uh, ini adalah situasi uh, yang kita biasa tengok. Okay, kita ada satu dua gelas. Dalam gelas tersebut ada uh, satu pensel okay, dan ada air. Okay, gambar yang pertama ni. Apabila pensel berada dalam keadaan tegak, didapati uh, pensel itu jika dilihat daripada sisi uh, tepi uh, gelas tersebut kelihatan tegaklah, lurus. Okey. Tetapi apabila pensel itu berada dalam keadaan sengit seperti ini, kelihatan pensel seolah-olah bengkok. Okey. Kenapakah fenomena ini berlaku? Okey. Pensel kelihatan bengkok kerana adanya perubahan arah perambatan atau pembengkokan cahaya. Okey, sebelum ni apabila kita guna uh, cermin satah, kita pantulkan pada cermin satah dia akan terus uh, pantul pada sudut yang sama kan? Uh, tapi uh, dalam kes pembiasan cahaya kita kena faham uh, macam mana dia berlakulah. Okey. Uh, perubahan arah perambatan atau pembekukan cahaya apabila cahaya bergerak melalui dua medium berbeza ketumpatan. Medium ni ialah udara dan juga air lah dalam kes ni. Okay, cahaya bergerak daripada udara di luar ni ke dalam air. Jadi udara kurang tumpat, air lebih tumpat. Jadi ada perubahan perambatan cahaya. Pembengkokannya tu uh, berlaku. Okay, jadi sebab itulah pensel kelihatan sengit. Okay. Dan fenomena inilah yang dikatakan sebagai pembiasan cahaya. Ah, okey, yang ni tengok ada ikan dalam akuarium ataupun dalam kolam. Okey, ikan kelihatan seperti berada pada kedudukan yang lebih cetek, nampak macam duduk atas je, dekat dengan permukaan air, tapi sebenarnya duduk di bawah. Okey, di dasar. Tapi nampak seperti uh, duduk di bahagian atas. Ini kerana berlakunya Okay, pembiasan cahaya. Akibat pembiasan cahaya. Okay, ada cabaran minda di sini. Uh, oleh kerana adanya fenomena pembiasan cahaya tu, macam mana kita nak dapat tangkap ikan dalam sungai? Hmm, macam mana? Okay, jadi kita kena buat apa? Itu anda perlu fikirkan. Okay, cahaya daripada mata kita bergerak masuk ke dalam air, sepatutnya, sepatutnya dia fokus pada ikan di bawah ni lah. Tapi oleh kerana... Uh, udara dan air berbeza ketumpatan maka cahaya tu dibengkokkan pada uh, sudut tertentu dan menyebabkan berlakunya pembiasan cahaya jadi ikan seolah-olah nampak berada di atas Ada beberapa keadaan lah yang anda perlu faham sebab tadi antara hasil pembelajaran ialah anda mesti boleh melukis. Boleh melukis rajah sinar pembiasan cahaya. Okay. Ada uh, tiga keadaan ataupun empat, lah, empat keadaan. Yang pertama daripada kawasan yang mediumnya lebih tumpat ke kawasan yang kurang tumpat. Okey, macam mana cahaya bergerak? Okey, medium yang lebih tumpat contohnya air ke udara, udara kurang tumpat. Uh, sebab kita, kalau kita nak mudah uh, buat analogi, kita seolah-olah kita sedang berlari dalam air. Uh, senang tak nak berlari dalam air? Masa ketat kan kaki, payah nak bergerak. Tapi bila kita berlari dalam udara, mudah kan? Sebab ketumpatan kedua-dua bahan tu berbeza. Air lebih tumpat, udara kurang tumpat. Jadi lebih mudah kita bergerak dalam udara. Jadi sama juga dengan cahaya. Dia bergerak dalam medium yang lebih tumpat tu agak agak sukar sikit lah. Jadi bila sukar tu nak, nak bergerak, dia mendekati garis normal ibaratnya. Okey? ibaratnya dia sukar untuk bergerak jadi keadaannya dekat dengan garis normal bila dia masuk ke kawasan yang lebih kurang tumpat yang kurang tumpat okay, dia akan jauh daripada garis normal jadi cahaya terbias menjauhi normal kerana sinar tuju bergerak dari medium lebih tumpat ke kurang tumpat okey kes yang kedua terbalik udara kurang tumpat ke air yang lebih tumpat jadi daripada yang mudah ke yang lebih susah nak bergerak. Jadi yang mudah ni dia jauh daripada normal, sudut dia besar lah. I dia besar. I tu ialah sinar uh, sudut tuju. Okay, R dia ialah sudut biasan. R dia lebih kecil. Daripada besar ke kecil. Ini untuk kes kurang tumpat ke lebih tumpat. Okay. Kurang tumpat, sudut besar. Lebih tumpat, sudut kecil. Kurang tumpat, sudutnya besar kat sini. Lebih tumpat, sudutnya kecil. Okay. Okey, ini pula kes kalau sinar cahaya tu selari dengan garis normal. Maksudnya satu garisan lurus. Ha, sinar tu berada pada garisan lurus, garisan normal ni. Jadi kalau selari macam ni, maka dia akan tetap bergerak lurus tak kiralah daripada lebih tumpat ke kurang tumpat ataupun kurang tumpat ke lebih tumpat. Dia tetap bergerak dalam garis lurus. Okey. Jadi cahaya tidak terbias kerana Sinar 7 selari dengan normal apabila sinar 7 bergerak dari medium lebih tumpat ke medium kurang tumpat dan sama juga cahaya tidak terbias kerana sinar 7 selari dengan normal apabila sinar 7 bergerak dari medium kurang tumpat ke medium yang lebih tumpat. Okay? Okey, hari ini jadi cikgu akan tunjukkan uh, macam mana cara untuk uh, melukis raja sinar eh, bagi uh, hasil pembelajaran yang pertama kamu mesti uh, sorry hasil pembelajaran yang kedua tadi kamu mesti boleh melukis gambar raja sinar pembiasan cahaya apabila cahaya melalui uh, medium berbeza ketumpatan. Okey, mari kita lihat. Okey, cikgu ada contohlah. Kita uh, kalau kamu boleh rujuk buku teks muka surat 234 eh. Ah uh, rajah 8.15 rajah sinar pembiasan cahaya. Okey, ada beberapa keadaanlah. Ah uh, kita lihat contoh uh, berpandukan buku teks tu daripada rajah uh, 8.15 ah uh, kita mulakan dengan uh, apabila cahaya terbias uh, daripada Uh, apa ni medium yang uh, lebih tumpat kepada medium yang kurang tumpat. Okey, kalau dalam buku teks tu di bahagian atas tu adalah air. Okey, jadi kita ambil water. Kat atas ni air, kat bawah tu ialah udara. Okey, ni kita ambil udara. Okey, so kat sini kat atas ni ialah air. Air ni, water ni dan kat bawah ni ialah udara. So apabila cahaya bergerak daripada uh, medium yang lebih tumpat kepada yang kurang tumpat, uh, air lebih tumpat, air lebih tumpat daripada udara. Jadi apabila kita ada sinar cahaya, sebelum kita nak lukis, kita kena pastikan ada uh, garis normal dululah. Okey, kat sini ini adalah garis normal, garis putus-putus ni. Kemudian apabila kita nyalakan, uh, kita pasangkan cahaya, kita tengok apa yang terjadi. Ha okay. Jadi uh, cahaya daripada air yang lebih tumpat bila memasuki udara kawasan yang kurang tumpat nampak tak sudut bias dia menjauhi garis normal makin jauh daripada garis normal. Jadi macam mana kita nak ukur sudut a uh, 7 dan sudut bias? Okey ingat kita ada i okey okay, i sudut 7 Okey, di sini kita ukur kat mana? Kita ambil protraktor, kita letakkan okey, tanda ni, tanda ni berada betul-betul pada uh, garis normal garis ni. Sini betul-betul tegak kena pada sudut kosong Jadi kita baca dulu berapakah sinar tuju? Sinar tuju ni nak eh kita ambil uh, pada garis normal ke sudut sinar tersebut. Uh, bukan di bawah, bukan di bawah ni eh kita bermula daripada Uh, kosong ni. Uh, kosong ni kat sini. Cikgu harap nampak lah. Okay, kat sini tadi, kedudukan uh, point pada protraktor ni, kita letakkan betul-betul kat sini. Tanda tanda paksi utama 90 darjah ni. Uh, sini mesti kosong darjah. Uh, yang sini 90-90 nak pastikan dia betul-betul kedudukan dia tak sengit lah. Okay, sudut sudut tujuh ialah di sini. okey sudut tujuh di sini. Uh, ini adalah sudut tujuh. Okey, jadi kita nak ukur berapakah sudut tujuh tersebut. Kita buat bacaan. Okey, kat sini 10, sini 10, 20, sini 30. So dia berada di sini. Maknanya 40 lah. Ini adalah 40. Okey, jadi kalau kat situ 40 darjah, berapakah sudut pantul sudut biasan dia. Sudut biasan kita nak ukur kat mana? Sudut biasan di sini. Dia mesti bersentuh dengan normal. Garis normal yang ni eh. Ha, ini adalah garis normal. Okey, itu adalah garis normal. Jadi, kat sini kita perlu ukur. Jadi, nak ukur kat sini, kita mula daripada kosong lah. Kosong, 10, 20, 30, 40, 50, 59 Okey, jadi sudutnya adalah 59 darjah. Okey, antara 40 ke 59 bermaksud adakah sudutnya lebih besar ataupun lebih kecil? Ha, Okey, jadi daripada kawasan yang lebih tumpat, I ni lebih tumpat Okey, kepada kawasan yang kurang tumpat kita dapati sudut 7 I sudut 7 lebih kecil daripada sudut biasan bermaksud sudut biasan r sudut r ni lebih besar apabila dia bergerak daripada medium lebih tumpat ke kurang tumpat okey okey mari kita lihat pula apa akan terjadi apabila kita tukar daripada medium yang kurang tumpat pula kita ambil udara okey kat sini air bawah air. Maksudnya yang uh, daripada atas ni kurang tumpat, yang bawah ni lebih tumpat. Okey, cuba kita letak sudut lain pula kita ambil. Kita ambil sudut 60. Ah, uh, kita ambil sudut 60 eh. Kita nak pastikan kena pada sudut 60. Okey. Sudut 60. So, sudut biasa dia di mana? Okey. Sudut i di sini. Ini adalah I, ini adalah R. Ini sudut bias. Ini sudut tujuh, eh? sudut tujuh. Okey, tujuh I. Sudut tujuh I ni. Okey, so sudut tujuh dia enam puluh. Enam puluh darjah. Berapakah sudut bias dia? Okay, sudut bias dia ialah, R ni ialah berapa? Kosong, sepuluh, dua puluh, tiga puluh. 40. Ha, bermaksud daripada kawasan yang kurang tumpat, di sini kurang tumpat, ke kawasan yang lebih tumpat, sudut 7 menyebabkan uh, sudut bias tu R tu makin uh, berkurang. Jadi 40 saja. Ha, kat sini 60. Kat sini cuma 40. Maksud dia, ia semakin berkurang dan mendekati garis normal. Bila dia kurang, sudut dia kecil maksudnya dia makin dekat dengan garis normal lah. Ha, kenapa kita kata dekat? Sebab antara nak pergi daripada sinar ni, nak pergi ke garis normal ni, ha, dia lebih kecil. Kalau dia makin mencapah, makin jauh, maka kita kata sudut tu lagi besar. Okey, ini kes uh, sudut tujuh daripada kawasan uh, kurang tumpat ke kawasan yang lebih tumpat. Okey, jadi sekarang ni cikgu nak letakkan satu bahan yang aa, misteri pula. Cikgu nak awak teka. Adakah bahan ini kurang tumpat ataupun lebih tumpat? Aa, kita tutup dulu ni. Kita ambil bahan yang misteri. Aa, misteri B. Kita tak tahu dia lebih tumpat ke kurang tumpat, kita tak tahu. Okey? Kita bandingkan dengan air. Okey kita nak tahu bahan ni adakah dia kurang tumpat ataupun dia lebih tumpat. Okey, kita test eh. Kita ambil sudut tuju dia 30. Okey, kita letak sudut tuju pada 30. 30. Ha, kita letak sudut tuju pada 30. Dan kita dapati sudut bias dia berapa? Okay, sudut I dia 30 30 darjah dan kita dapati r dia juga adalah ni r adalah 30 juga maknanya sama jadi cikgu nak tanya adakah dua bahan ni atas dengan bawah ni mana mana di antara dua bahan ni, ni yang lagi tumpat apa maksud ni bila garisan ni sama je Ya, yeah. okay. bila sama macam ni maksudnya Bahan di atas dengan bahan di bawah ni Sama dari segi ketumpatan dia Maksudnya jadi kita boleh simpulkan kat atas ni juga ialah Air lah hmm, Sebab kat bawah ni air, water okay. ok, cuba kita tukar pula Kita tukar keadaan Katalah uh, ha, Ok, cikgu nak tunjuk sebelum tu eh. Cikgu nak tunjuk uh, Untuk sudut uh, sudut biasan sekiranya sinar tu dia melalui garis normal ke manakah sinarnya akan pergi ha, kita gerakkan ke garis normal kita letakkan kosong ah ha, okey tengok dia pergi ke mana dia akan tetap melalui garis normal dia tidak akan membengkok okey ini kalau cikgu letak bahan misteri tadi katalah cikgu letak uh, udara Okey, sekarang ni ada perbezaan ketumpatan tak? Satu dengan tiga, satu perpuluhan tiga. Ada kan? Maksudnya, uh, udara kurang tumpat. Uh, air ni lebih tumpat. Warna biru lebih tumpat. Tapi, uh, pergerakan cahaya daripada sinar I ke sinar R tetap melalui garis normal. Dia tak akan membengkok. Tapi kalau kita alih, uh, nampak tak? Kita alih sudut je 30. Dia akan kembali macam yang cikgu tunjuk tadi lah. Okey, kat sini 30. Dekat sini kita dapat makin kecil. Kurang daripada 30 sebab 30 kat sini. Ha, so dia dapat dalam 21 macam tu. Maksudnya kat sini 30, kat sini 21. So lebih kurang aa, perbezaan dia dalam 9 darjah. Maksudnya makin kurang sebab bahan di bawah ni lebih tumpat. Tetapi kalau sekiranya okay, sinar tu melalui garis normal. Aa, nampak tak? Dia akan tetap melalui garis normal tu tanpa membengkok. Sekiranya cikgu cikgu tutup dulu yang ni, sekiranya cikgu letak bahan misteri. Bahan misteri ni uh, kita letak satu lagi tadi misteri tadi misteri B kan, kita letak misteri A pula. Okey, misteri A. Ha, ni bahan misteri A. Adakah bahan uh, misteri A ni lebih tumpat berbanding air ataupun kurang tumpat berbanding air? Okey, cikgu alihkan dulu, kita letak dulu dekat sudut kosong. Okey, cikgu nak letak dekat sudut kosong dulu. Tengok, bila sudut kosong maksudnya dia melalui garis normal. Bila sinar tu melalui garis normal, dia akan a uh, tetap melalui garis garis normal dan tidak akan membengkoklah. Tetapi, apa jadi kalau cikgu letakkan sudut dia 30 ya okay, cikgu letak sudut 30 okey cuba tengok sudut i ialah 30 berapakah sudut r ini sudut i 30 okey berapakah sudut r sudut r dia berapa buat bacaan sini 30 40 50 60 sini 70 kan jadi 65 dia duduk di tengah-tengah ni kat sini 60 5 darjah. Okey, bermaksud yang mana lebih tumpat? Bahan misteri ataupun air? Nah, ha, tadi kita kena ingatlah daripada kawasan yang uh, lebih tumpat ke kurang tumpat, sinar biasan uh, cahaya tu akan menjauhi normal. Kalau daripada uh, lebih tumpat ke kurang tumpat, dia akan menjauhi normal. Sekarang ni menjauhi ke mendekati? Okey, 30 ke 30 darjah pergi ke 65 darjah. Makin besar ke makin kecil, dia makin besar. Okey. Oleh kerana makin besar maksudnya dia makin menjauhi garis normal ni. Okey. So, ini bermaksud bawah ni kurang tumpat. Okey. Kurang tumpat lah. Okey. Maksudnya material misteri A ni nilai dia lebih tinggi daripada 1.33. Okey. Sekarang cikgu nak uh, awak buat untuk uh, latihan buat latihan untuk eksperimen wajib dalam buku SPS okey kita tengok muka surat uh, dalam buku SPS untuk eksperimen wajib 13 Okay, muka surat 196 kita ada uh, 5 sudut 7 dan lima sudut biasan yang perlu dicari. Aa, jadi, cikgu nak awak tengok kat sini dan aa, cari sudut biasan yang diperolehi. Eh. Cikgu tak akan tahu, cikgu akan tunjuk sahaja dan awak kena buat bacaan sendiri. Okay, kena buat bacaan sendiri. Okay. Untuk kes yang pertama, untuk kes yang pertama, aa, sudut tujuh ialah sepuluh sudut 7 ialah 10. Jadi cikgu alihkan sudut 7 10 10 kat sini. Okey, sudut 7 dia 10. Buat bacaan berapakah sudut pantulan? Eh sudut pantulan pula berapakah sudut R dia? R dia kat sini. Okey, ini R dia. Berapa R kat sini? buat bacaan. Cikgu nak buat bacaan dah buat catat dekat buku SPS muka surat 196. Okey. Sudut I. Oh sorry, cikgu tak tukar lagi bahan. Okey, lupa. So kita guna apa ni eh dalam dalam buku SPS kejap. Ah ha, sini silap. Tak betul ni. Bahan tak tukar lagi. Jadi dalam buku SPS kita guna bongkah kaca di luarnya udara. Jadi kat sini cikgu tukar dulu. Okey kat sini uh, udara kat sini kaca. Bongkah kaca. Okey di bawah ni bongkah kaca. Okey jadi cikgu ulang balik. Sekarang ni cikgu pasang sudut ni 10 eh kat sini 10. Okey sudut 10 berapakah sudut R kat sini? Cuba buat bacaan. Okey kalau tak nampak cikgu besarkan ni. Boleh tak besarkan? Oh, tak boleh. Hmm, tak boleh besar. Kita kena guna saiz ni je lah. Okay, hey, boleh besarkan. Tak apa. Okay. Ha, baca kat sini. Berapa suhu, Berapakah sudut R kat sini? Ini sudut R eh? Ini sudut R. Sudut R. Okay, berapa darjah? bacaan dan catat pada muka surat 196. Ah ha, ni cikgu nak awak baca sendiri. Cikgu tak ajar ni, cikgu tunjuk aja. Okey, dan awak perlu buat berapa nilai cikgu nak dapatkan ah ha, apa ni pentaksiran awak cikgu nak nilai boleh tak buat bacaan ni. Okey, selesai untuk sudut I yang pertama ah uh, I dia tadi 10 R dia berapa? Okey, R dia berapa? sini. Okey. Lepas tu I dia dua puluh. Cikgu alihkan I ni jadi dua puluh dua puluh kat sini. Okey. Dua puluh sekarang buat bacaan untuk sudut uh, R. Okey. Dua puluh darjah Okey. R berapa darjah? sini okey buat bacaan okey dah baca eh kat sini berapa ni sini 10 ah kemudian buat buat ramalan kat sini berapa okey dah sekarang kita akan ke sudut i dia 30 30 berapakah Ni pasangan dia, ni pasangan dia, ini pasangan dia. Ini pasangan dia 30. Berapakah sudut R dia? 30 kita alihkan dulu. Kita alihkan dulu 30. Okey, 30. Berapakah bacaan di sini? Okey, buat bacaan. Berapa ni bacaan? Boleh? Okey, dah siap tuliskan dalam jadual keputusan muka surat 196. Okey, kita ubah ke 40 pula. 40 darjah. Okey, berapakah sudutnya? Dan last nanti 50 darjah. Okey, berapakah sudutnya? Awak, awak tulis dekat uh, jadual muka surat 196 buku SPS. Eh? Okey, 40 dulu. Cikgu alihkan dulu. 40. 40 kat mana ni 40 Ah ha, tu 40 Jadi buat bacaan berapakah sudut R R di sini Okey buat bacaan sekarang Okey Boleh Kemudian kita akan pindah ke sudut 50 sudut I ni I eh Okey, sudut I nya 50 yang ni. Okey, kita akan pergi ke sudut I 50. 50 di sini. Okey, buat bacaan sekarang berapakah sudut R dia? Jawapan kat sini berapa? Okey, berapa ni? Okey, jadi sepatutnya anda Uh, dapat siapkanlah keputusan eksperimen muka surat 196. Sebab cikgu dah demo kan kedudukan sudut I. Awak pula, uh, awak hanya perlu buat bacaan pada sudut R. Okey. Bacaan kena buat sendiri berdasarkan pemerhatian anda pada protractor yang cikgu tunjukkan ni. Okey. Cikgu harap uh, boleh eh. Boleh buat eh. Okey. Jadi, uh, kita setakat ni dulu untuk penentuan sudut biasan. Okey. Okey, jadi uh, untuk uh, pentaksiran hari ini untuk subtopik 8.4, cikgu nak anda semua uh, lukiskan. Okey, lukiskan rajah sinar Uh, dalam buku SPS untuk aktiviti perbincangan pembiasan cahaya 8.8, aktiviti 8.8, muka serat 115, lukiskan, Okey, tadi cikgu dah terangkan panjang lebar, sinar tujuh ni dia akan bersambung dengan uh, sinar biasan kat bawah ni, Okey, dan tandakan jawapan ni ke arah ke ataupun menjauhi garis normal. Tadi kita dah bincangkan, jadi anda perlu lukis sambungan uh, sinar tujuh. Uh, setiap gambar rajah ni. Maknanya ada tiga lah. Satu, dua, tiga. Lengkapkan. Dan uh, juga soalan di bahagian bawah tu. Soalan nombor dua. Okay, yang ni soalan nombor satu. Soalan nombor dua. Juga soalan pada muka surat satu, satu, enam. Dan satu lagi, anda perlu melengkapkan laporan eksperimen wajib pada muka surat satu, sembilan, lima dan satu, sembilan, enam. dalam buku SPS Uh, seperti yang cikgu tunjukkan uh, tadi, dan sekiranya anda nak cuba sendiri di bahagian uh, bawah video ni ada button, okay button yang cikgu telah sediakan dalam site ni ke link untuk uh, aplikasi yang uh, menggunakan Rajah Sinar yang awak boleh cuba sendiri tadi, awak boleh adjust sendiri kedudukan cahaya dan juga uh, ketum, uh, apa ni Rajah Sinar tu, okay boleh cuba buat sendiri. Jadi, uh, sila uh, lengkapkan dan uh, anda hendaklah uh, snap ataupun tangkap gambar keempat-empat muka surat tu eh, tadi. Uh, muka surat yang mana? Yang uh, aktiviti 8.8 dan juga eksperimen wajib uh, 13 okay, dalam buku SPS. Muka suratnya cikgu dah maklumkan tadi. Jadi, setakat itu dulu untuk hari ini. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.